Okey, assalamualaikum Sesek Mu hari ni. Ni menu habis hari ni deh. Tapi yang special hari ni, ni. Ada sambal jatel, ada kering, batu ni. Gulai ikan duri. Ikan bekok. Budu yang itulah. Deh. Budu ni ada opah wengi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya. Gula ikan bekok duri. Lepas tu bubuh. Buah betik. Bismillahirrahmanirrahim. Pucuk jenerih dulu, Sekmu. Wudu dulu. Okey. Ikan crunchy kat mu ada. Okey. Teng sambal ni. Sekmu tengok. Ikan bekok lagi. Allah lelio. Bismillahirrahmanirrahim. Kombinasi yang sepenuh. Dak yang. Bismillahirrahmanirrahim. Dak on. Panci mole. Bucuk. Samu nyahu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak pulak baru mau lihat ni. Tak. Baju gu. Baju gu tengok. Tak lain ada. Baju gu. Wah hati. Ike bekok glamo kasih ni. Pertama kalinya. Saya pun tak jumpa mana-mana. Ike siki. Peta. Bismillahirrahmanirrahim. Tik. Allah kau. Oh, kena molek aku ni menu. Memang betul-betul kombinasi sungguh. Dan rembung. Bu madu. Tak ada rembung ni. Kerugi, sikit, petah sikit, ikan bekok, pekasih, ikan kanci kat mu, pucuk, kamu nyawa, jenerik, bismillah. Segar molek mah. Tak untuk kopah dah. Menu hari ni tak mau masuk memang betul-betul ni kombinasi yang sepenuh barang boh.